Je dah biasa buah dah ha. Tak biasa. Tak biasa. Oh. Best tak lu bismillah lu. Apa dah? CB125. So, ni pun market-market paling kurang pun 1000 lebih lah. Okey, mak Honda punya. Beli Honda. DID Japan. Oh, belakang CB. Okay, assalamualaikum guys. Welcome back to my channel. Just ada jantan nama sempoi yang berbagai. So, hari ni aku nak pergi tengok Suzuki GP100 ataupun GP100 ya. Okay, kita akan pergi tengok dekat area Bukit Mentajam dekat BM. So, aku pergi naik dengan member aku lah, Akil. Kalau beli motor mesti akan naik dengan dia. Okay, kita akan pergi dalam 30 km kot daripada tempat aku. So, aku tak pasti lah boleh pakai helmet ke tak sebab rambut aku macam ni. So, kita try tengok. Okay, so jom pun jumpa. Subscribe, like, comment, share. Let's go, check it out. Yes, kita try pakai helmet. Wih, boleh tapi masa nak buka dia takut sabut dah. Wih, tak apa lepas. Tak apa. Ha? Aku ingat nak pakai sweater tadi. So, tak payah. Kita gerak terus ya. Jom. Let's go. Okay guys, aku dengan Akil dan ni gerak kita nak motor lah dekat Bukit Mentajam. So kita pilih SYM. Oi, menyelit, menyelit guys, menyelit. Oh, kereta banyak hari ni. Hari ni kita. Aku lupa guys, hari ni typo sam kan. So kereta memang banyak orang kat sini. Okey, tengok. Panas terial lah, dia dalam kuih kat kuih 2. Oh. Oh, kuih 2 guys. Sebab gila matahari terpancar kan. Aduh, dia nak dah. Wih. Gila punya panas bang. Panas belakang-belakang tu. Oh. Tak komando. Aduh. Gila dengan lengan pendek. Aku baju lengan panjang. Eh, dah. Ha? Baru dah 15 km. Belakang dah rasa terpekak ah. Astagfirullahalazim. Ni betul-betul orang kata apa eh? Pajak dosa eh. Gila betul. So, kita rehat dekat Shell. Dekat Shell simpan 4 tasik eh. Kita relax-relax eh. Aku nak telefon brother tu. Dia ada dekat rumah ke tak? Kalau dia tak ada pula, eh jenuh. So, jom kita pergi belayang. Sorry guys, tadi suara tak clear. Mic aku jatuh. Jatuh ke bawah ke pusat. Gila tu. Yang ni borailah. Okey, aku beli ayam 100 plus, ayam 100 ya. Kalau orang dulu-dulu dia tak ayam 100 ya. So jom kita minum dulu. Nagi. Okay. Terang. Ho. Melecuk kaki tu bang. Apa? Tak pakai stokin. Terus pakai kasut ah. Eh. Orang melecuk ah eh, ni kasut ni. Aduh, kasut mahal tapi stokin tak pakai. Apa cerita? Oh, rencok sedap tu. Asal apa sekelak apa? Sekelak sugu ke? Hmm. Sugu. Sugu owner gym. Tak mau. Saya kita bantut lagi buat tu, buat ni. Okay guys, power bank kita cah. Eh, power bank pula dah ni. Bateri GoPro lah. Kita cah bateri dalam tu. So, sebelum gerak kita bubuh dulu lah. Kita bubuh lagi satu round. Cara genggam borang lama tu, gaya. Tahu. Tapi bukan dia, kita tak minum yang tu. Okay, so let's go. Kita akan gerak ke Petron sebab sini sini tak ada surau ah. Okay, kita pergi Petron, kita pergi surau sat. Kita tunaikan kewajipan kita sebagai orang Islam. So, mari kita gerak. Let's go. So guys, aku dah roger brother tadi. Dia cakap, mai lah, on the way rumah dia. So, kita akan gerak ke sana. Mak rempik naik SYM guys.
Gila bawa tadi punya laju. Kita ketak dulu belakang. Kalau main Penang kita mai ko JT. Jom. Oh, oh, oh. Kita dekat simpang Patas. Simpang Patasik menuju Bandar Perdak. Let's go, bebek. Tak boleh naik motor tengah-tengah hari. Selalu aku akan pakai jaket. Okay, aku rambut panjang. Walaupun dendam dia rasa bahang asmara tu gila-gila punya tengah belakang kan. So kita berhenti dulu dekat Ren Ajo. Oh, jalan baru 4 minit berhenti. Jalan 4 minit berhenti. Jom, let's go guys. Weh, macam mana? Panas tak panas? Ha? Okay, so jom kita gerak. Kita dah settle lapar semua. Bismillahirrahmanirrahim. Macam markau dekat belakang tu. Gagah tak tonggak lah. Gagah tak tonggak lah. Jom, let's go. Oh, lawa awak tu. Coloring dia padu lah. Okay guys, kita dah sampai. Okay, okay. Kena, beres. Beres. Tak mat luar tu. Okay, jom kita dah sampai. Oh. Wah, tidak saya nak main naik lori tadi. Lori? Oh, lori dia. Lepas tu dia tak boleh bawa manual. Kena main naik berdua naik motor. Bolak oh no. Saya duduk pakai rider spring. Rider jual lah tu, tahun bila tu. Spring ke 5 speed? Spring. Saya punya 5 speed nak jual, tak ada siapa nak ambil. Rider ke? Rider ke? Dia apa? Dia beza tu lah, gear dia lah. Ini 5 gear, 6 gear. Tapi kalau ikut ikut tu, dua okay, okay. Spring memang gagal for rest eh. Dia ha for rest dia. Signal. Signal. Ni dia okey okey. Kita terus start. Blok enjin dah biasa bohar dah. Tak biasa. Oh. Kita start dulu bismillah dulu. Apa dah? Dia memang ada lubang dia punya cover ni. Ya, blok, blok save lah, kosong-kosong apa? Berat lah pakai rim ni? Yalah, motor ni tak pakai rim tau. Yalah. Memang ni nak pakai rim ni. Senang kosong. Dia masuk TT100 ngam tak? Macam mana? Masuk tayar TT100 ngam tak? TT100 ngam. TT100 cuma elok lah. No. Taklah tinggi sangat tau. Tu lah. Rider dah lari 1.5. 1.5 tu nak. Dia sisi lah. 1.35. Tapi yang ni kalau buat pun laju. Okay, gensing, gensing tau. Tak mau buat, kita nak layan standard lah. Laju kena ikut gensing lah. Aku dah tengok tadi. Okay, sport rim CB. CB125 so, ni pun market-market paling kurang pun 1,000 lebih lah. Okay, mak Honda punya. Di Honda DID Japan. Oh, belakang pun CB. Tank lah. Cover set lah kita boleh. Kita kena repaint sikit. Tapi cun lah. Okay lah, tak ada masalah. Okay guys, kita try naik tengok lah. Injil sengak oh. Taklah lenguh sangat eh, buk. Dia tak lenguh, cuma tak laju macam tu lah. Dia pikat tak ada, tapi long dia ada. Oh, long dia ada. Rider duduk ke tu? Aduh. Rider
dia sebab dia macam nak rezeki. Oh. Ya. Sedap-sedap. Bila nak beli PJ-PJ eh. So guys, aku dah test tadi. Oh, okay lah, memang sedap lah punya enjin dia. Ni kalau menarik bawa bini kan. Oh, memang syok lah, hantar anak sekolah pun syok lah. So okay lah. Ngam lah. Dia senang nak tengok kalau kata EFI. Oh, saya nak buka cover tu. Nanti apa kata beli kalau tengok ke bawah tu. Ni kalau beli pun harga tak jatuh ni. Buruk-buruk bodoh pun RM8,000 dah baju eh. Apa dah? Ni GP. Duk ada juga. Dah ambil motor ni, aku dah beli. So kita boleh tengok ah condition dia. GP 100 guys. GP 100 sekali dengan dapat helmet BLRT Singapore. BLRT Singapore. Dia dengan kepala aku ngam kot kan. Tapi dia agak kecil lah tadi. Akil dah pakai tadi. Antara pakai. Tak. Eh? Tak. Oh tu. Retro lah. So aku tak boleh pakai pasal rambut aku masih dendan. So aku tak boleh pakai lagi lah. Aku nak pakai helmet steng tu dulu. Kita akan buat balik Jepang ni juga, kita pergi tukar nama dulu. Kita pesan balik saya mera dua. Skema. Okay, jom. Let's go guys. Kita tukar nama dulu. Dia dah balik. Weh, main turun. Hangat tau. Turun. Bahaya, weh. Terbakar ni. Oh. Okay, guys. Kita gerak balik ke Bandar Baru guys, menaiki Jepang ataupun GP 100. Untuk monti bom minyak tu, okay, dekat Petronas mana aku pun tak tahu. Okay. Minyak dulu bo. Woi, apa tak tekan ni? Okay. Kita bubur dalam RM5 dah ha. Okay. Sikit-sikit dah ha. Banyak-banyak pergi mana. Okay guys, kita dah sampai Penang apa? Penang apa ni? Nibong Tebai eh. Sebelum sampai rumah, kita ke Bandar Baru. Kita singgah dulu Nibong Tebai, saya rehat-rehat. Kebas bungkok. Adik. So alhamdulillah ha, dah nak sampai rumah. Okay. Motor tak ada masalah ha. Tak ada buat pangai apa-apa. GP 100 ataupun orang panggil Jepang. Mana belakang tu? Okey, apa perasaan hang ke? Letih eh? Kita dah apa hang? Belakang panas lah. Hang duduk sat. Tamu tu. Hai, hang trebok duduk. Kita bagi Akil try duduk dan suruh dia bawa tengok. Apa kasyah ha? Switch tak on. Mana oi? Ha, bawa on. So dia, okay, try bawa apa? Ambil lesen. Okay, bagi aku riding dia memang okay, handling dia pun agak okay lah kan. Okay ya. So guys, alhamdulillah. Oh,
kalau ada konvoi tahun ni, bulan ni dengan bulan depan, insyaAllah aku akan sampai lah. Okay, kita akan pergi 2 biji atau 3 biji motor. Motor aku suruh akhir ride sebiji, lagi satu tak tahu siapa nak ride. Yang lain masih tak boleh hidup, B100 kan, aku tak survive lagi. Dan Y80 pun tak boleh hidup lagi, kat bulat pun tak hidup. So kita ambil yang lain blok, tapi tak ada masalah. Benda ni sebagai aset lah, aset. Ha, kalau kita beli harga macam tu, kita jual nanti pun harga dia akan macam tu, malah lagi tinggi pun ada. Okay, so ni dah motor GP1 Jepang. Okay, sekali dengan rim CB125. Okay, okay, nanti kita review motor ni. No, aku pun letih ni. So kepada apa semua, thank you so much sebab layan aku punya video. Terus support aku guys. Tahun ni kita meroket 1M subscriber. Sorong papan, tak biar sorong papan lah, papan pun dah ada dekat kita. Jangan lupa subscribe, like, komen, share. Jangan tak nak sempoi. Assalamualaikum.